Okay guys, assalamualaikum guys. Selamat datang ke channel Dunia Bang Jang guys. Okay guys, hari ni aku tak mau pergi mancing. Aku tak nak, bukan nak buat stiker, tapi hari ni guys aku nak pergi ambil stok stiker. Stok stiker dekat pemborong lah. So sekejap aku akan tunjuk kat korang kat mana spot aku ambil stiker. So spot ni guys, so siapa pun boleh datang, terutamanya yang duduk belah utara ni, korang boleh datang sini ambil stiker. Harga sama je guys, untuk pemborong ke apa ke, mungkin beza sikit kalau korang ambil kuantiti lah. So mana korang nak wrapping kereta ke, korang nak beli stiker carbon ke, stiker apa ke, semua ada guys kedai ni. Daripada kereta, rumah, tinted kereta, tinted rumah, semua ada guys. So kepada korang, layan video aku sampai habis. Jangan lupa guys, belanja aku dengan menekan button subscribe guys. Belanja guys, like, lepas tu komen dan share guys. Okay, kita tengok masak lagi macam mana. Dekat je guys, dalam Penang je. Dekat area Pengkalan Weld. Pengkalan Weld guys, dekat area The Komta je guys. So kepada yang mana yang belum tahu, sekejap lagi kita tunjuk kedai tu. Cuma kita tak boleh masuk guys, kedai ni tak boleh masuk. Sebab COVID ni kan, dia tak pergi masuk, kita boleh duduk kat luar je. So tapi aku akan tunjuk je lah lokasi kedai macam mana. Tapi kita boleh tengok daripada luar cermin je lah. Macam mana kondisi kedai-kedai stiker ni, macam mana dia jual kan. Kita beli macam mana. So ok, jumpa lagi korang sekejap lagi. Jom, assalamualaikum. Okay guys, assalamualaikum. Okay, aku dah sampai kat spot tu, kedai yang tu guys. Tu kedai ada seberang sana. So sekejap lagi kita pergi, kita tengok. Kita dah sampai spot. Okay, jom. Okay guys, kita dah sampai. Ni kedai ni, nak stiker banyak macam tu guys. Tu semua stiker, dia main potong-potong macam tu lah. So ni kedai dia. Sekejap lah. Okay guys, ni kedai dia. Kau tengok stiker semua gulung-gulung macam ni guys. Semua gulung-gulung macam ni. Semua gulung-gulung. Macam atas sama. Semua gulung-gulung macam tu guys. Tak boleh masuk sekarang ni, COVID tak boleh masuk. Kita boleh duduk luar je guys. Duduk dalam tak boleh. Tak boleh masuk. So kita boleh pilih daripada luar je guys. Macam-macam colour ada guys. Korang nak stiker boom pun ada. Mat-mat pun ada. Macam-macam ada guys. Itulah, kita sekarang dekat HLT. Sekejap lagi kita nak order tengok. Stiker macam-macam ada. Tapi itulah, sekarang tak boleh masuk guys. Belum boleh masuk lagi. Tak boleh masuk lagi. Okay, jom sekejap kita nak order sekejap. Okay guys, tadi kita order lah. Orang ramai lah guys. Lagi satu, tak boleh masuk. Kita masih tak boleh masuk lagi guys. So kita boleh duduk luar je. Ni lah dia kedai dia. Dia dekat jalan Pengkalan Well, menghala ke JT guys. Kalau korang yang mana duduk berhampiran kan, Sungai Petani ke apa kan, boleh datang ke area ni. Kita datang area ni, kita korang boleh boleh order lah, ikut stiker apa korang nak. Apa-apa colour pun ada guys. Cuma bagi aku sarankan jangan ambil brand yang tak elok lah kan. Macam-macam ada, kalau ikutkan korang, China, Korea, semua ada. Tapi better ambil yang stiker elok lah guys. Oracle ke apa ke kan. Itu lah. Jangan ambil stiker biasa-biasa guys. Okay guys, korang tengok. Macam macam ni guys. Yang ni macam ni tinted. Ini tinted. Macam-macam color tinted ada guys. Ni tinted biasa, tinted rumah ha. Ini tinted rumah. Ni tinted rumah. Ini semua tinted rumah guys. Ni stiker yang orang duk guna balut peti ais lah apa lah kan.
ni color-color. Ni color-color matte tengok. Macam cat juga guys. Matte ada. Ha, ni color-color matte lah. Sampai sini semua color matte. Ha, ini color-color special lah. Color fluorescent. Color kayu lah. Ha, ni color-color kayu. Ini mana korang nak balut-balut di ais ke apa kan. Boleh pakai. Ha, ni color biasa lah. Normal color. Alamak, dah hilang habis. Ha, ni color-color normal guys. Ha, dia ada kod-kod macam ni. Korang boleh pilih lah. Kalau macam korang nak buat stripe body ke, korang compare-compare macam ni lah. Kalau tak suas pula matching kan. Matching-matching macam tu lah. Kalau ikutkan macam-macam ada ni. Tapi ni dah hilang habis ni. Dah togel ni. Dah tak ada guys. Dah togel. Okay, dah togel. Okay guys. Itu ada. Kalau dia ada katalog, korang boleh pilih guys. Korang boleh pilih dekat katalog dia kan. Tengok macam mana, apa yang korang nak, apa semua ada. Ha, ni semua color-color dia ni. Semua color-color dia. Ni semua high quality guys. Yang mana depan cermin ni semua yang high quality. Semua yang Oracle dengan 3M je. Kalau yang mana China, dia letak dekat roll biasa je. Ha, kira dia tak buat display lah. Korang kena request lah. Korang kena minta. Nak stiker China ke, nak stiker Taiwan ke apa kan. Nanti dia akan buat keluar. Sebab dia lebih prefer, dia akan lebih promote kat kita stiker-stiker brand lah yang elok sikit kan. Tapi boleh lah. Kalau korang mana nak buat wrapping tu, okey lah. Boleh lah ambil kan. Berbala guys, berbala. Kalau korang pandai kan, pandai buat wrapping sendiri apa kan, Memang berbala-bala lah. Modal korang memang jauh sangat kan. Sebab dia yang mahal tu skill guys. Skill cara balutan. Tapi korang-korang boleh balut sendiri, memang berbaloi-baloi lah ya? So kadang-kadang aku pun, kalau macam orang nak wrapping kat aku pun, aku lebih prefer dia orang beli barang sendiri kan? Beli stiker sendiri. Sebab apa? Aku satu senang. Satu, aku tak payah datang sini beli. Dua, aku tak payah keluar modal awal. So dia orang beli, dia orang bawa kat aku, bagi barang, tinggal kereta kan. Tapi untuk buat masa sekarang ni memang aku tak ambil lah guys kan. Untuk wrapping memang aku stop dah. Memang kekangan masa. So aku tak ambil dulu untuk buat masa ni. So macam tu lah. So pada korang yang mana nak datang ke tempat ni, korang boleh search lah tu, HLT Maternity Material Senia Bahat. Dekat Pengkalan Well, Pulau Pinang. Yang belah-belah utara kan. Kalau belah central, belah selatan tu tak payahlah kan. Belah korang pun ada kan. So untuk belah-belah sini, untuk geng-geng yang mana duduk belah Sungai Petani ke belah-belah utara ni, boleh datang sini guys, tak jauh. Dekat je. Okay. Kepada korang yang mana baru singgah channel aku guys, jangan lupa belanja aku dengan tekan button subscribe guys. Like, comment dan share guys. Okay. So aku tunggu barang aku je. Lagi dapat barang aku, so aku nak gerak balik dah. Tak guna dulu lama-lama guys. Sebab kawasan-kawasan jam guys. Korang tengok jam padat guys. Jam padat. Lagi nak balik pun letih. Okay, jumpa lagi korang sekejap lagi. Okay, assalamualaikum. Okay guys, aku hampir terlupa guys. Kedai ni bukan dia jual barang-barang stiker guys. Barang-barang stiker, barang-barang baju pun. Macam yang mana korang nak buat blok baju ke, blok-blok baju, ink dia. Lepas tu dia punya dye, color-color dye, semua ada guys. Tapi buat masa ni memang macam ni lah. Tak syok lah. Kita tak boleh masuk dalam. Kita kena duduk luar. Kalau tidak dalam, memang kita boleh terjah, kita boleh selongkar habis guys. Sampai dalam-dalam kita boleh tengok kan. Cuma sekarang ni kita boleh duduk luar je. Tapi tak, aku nak tunjuk detail pun tak boleh. Tapi korang tengok gambaran ni belakang aku ni. Ni lah keadaan stiker-stiker. Macam mana korang nak kan. Korang nak panjang mana, besar mana, semua boleh guys. Tapi kalau korang nak jimat, korang boleh beli by roll ataupun by meter. Meter kira besar-besar sikit kan. Kalau korang beli macam nak satu kaki, just nak satu kaki kecil-kecil macam tu, so rugi guys, harga tinggi. Dia minimum untuk dapat harga yang murah sikit, so korang kena beli berapa eh? Oh, satu ela. Okay, korang minta satu ela, korang akan dapat harga yang harga murah lah, murah sikit lah. So boleh lah kan, untuk tu kan, nak buat wrapping macam bonnet pun minimum, kalau korang nak beli bonnet pun minimum satu ela guys. Carbon ke apa kan, memang korang akan pakai satu ela pun. Kalau nak wrapping ni semua, korang akan pakai satu ela. Kecuali kereta-kereta Proton lah. Proton memang macam mana pun korang kena beli dua ela guys. Sebab dia
dia pakai lebih daripada satu ela. So kena beli dua ela, dia akan lebih lah. Dia akan ada lebih lah. Lebih-lebih tu korang pandai-pandai lah. Just korang boleh balik spoiler ke apa ke kan. Ha, tapi potongan korang kena betul-betul lah. Jangan silap potong lah. Okay guys, assalamualaikum guys. Aku dah masuk dalam kereta. Ya Allah panas guys. Aku dah ambil dah barang aku. Satu kudung tu tapi campur-campur lah. Macam-macam kala aku ambil. Tu jalan dia sebelah sana guys. Okay, kalau ke depan sana kita ke jambatan pertama. Okay, belakang ni kita ke Jakia. Betul-betul jalan, jalan ni guys, jalan nak menghala ke JT guys. Kalau korang daripada daripada jambatan pertama tu, ha, kira highway Lingkuk U ni terus je guys, nak menghala ke JT. Korang kena tengok belah kiri guys. Belah kiri ada satu kedai syarikat perniagaan Hong Yong guys. Korang tengoklah penuh stiker gulung-gulung tu kan, macam kedai kain tu, ha, dia tu. Bukan setakat stiker kan, macam-macam. Kalau korang tengok korang buat bisnes apa, kalau korang buat bisnes baju, sini dye pun semua ada guys. Dye, korang nak tempah blok, nak custom made blok besar mana pun semua dia orang buat. Nak buat acuan dia siap dengan tempat, kira dah siap lah. Korang tinggal buat sales screen tu je pun semua dah siap complete lah. Semua apa pun ada sini. Korang nak mesin potong stiker pun ada, tapi mesin stiker dia mahal sikit lah. So kalau mesin potong cutting, better korang check kat Shopee lah. Shopee murah sikit. So kat sini barang-barang semua squeezer ke apa ke, kira datang sini mana korang yang baru nak buat bisnes ke, bisnes stiker ke, bisnes baju ke, sini tempat dia complete guys. Korang datang je terus semua boleh. Apa pun ada, kira complete lah. Ha, cuma kalau aku nak recommend, kalau mesin cutting stiker, kalau nak pakai bula untuk yang pakai mesin kecil tu, jangan beli sini lah okay. Sebab dia jual brand China. Korang kalau nak elok, beli Shopee, cari brand or brand Cameo guys. Cameo, brand Cameo terbaik guys. Sebab dia daripada US kan. Function senang, kira korang tak susah lah. Kira kalau betul-betul belajar, aku ingat kalau contoh belajar kat aku boleh ajar dalam masa sehari. So esoknya korang dah boleh bisnes guys. Korang dah boleh bisnes, datang sini beli barang stiker, korang dah boleh bisnes. Korang dah boleh menjana pendapatan income. Income berapa nak kata? Boleh menjana income lah. Okay, kira siapa yang baru-baru nak bisnes tu boleh lah kan. Kalau korang dah lama customer, dah cari customer banyak, dah pegang banyak job kan, itu insyaAllah lah korang boleh cecah 4 angka pun boleh cecah guys. Itu je lah aku nak cakap. Tapi barang kat sini lah, korang boleh search Google pun boleh untuk location. Tapi dekat je guys, kalau dalam Penang ni tak jauh mana, kalau jadi musim tu sampai lah. Ok, jumpa lagi korang di video akan datang. InsyaAllah ada diberikan kesempatan, diberikan kesihatan. Yang paling penting guys, korang layan video aku sampai habis. Jangan lupa tekan button subscribe, like, komen dan share guys. Ok, sehari aku balik aku dah buat stiker dah. Ok, jom. Assalamualaikum.